Cik Adura okey ke? Boleh kita teruskan? Uh, boleh, sila-sila. Okey. Itu pertanyaan daripada Cik Nadie. Cik Nadie ada bertanyakan berdasar pemerhatian dan pengalaman bagaimanakah sambutan dan tahap libat urus pertubuhan-pertubuhan wanita terhadap komuniti kurang uh, wanita kurang upaya di Malaysia. Pandangan Cik Adura? Okey, baik. Hmm. Tapi apabila bila kita, saya sebenarnya tak bolehlah nak bercakap eh, lebih lanjut mengenai hal ini sebab uh, apa namanya, sebab saya sendiri bukanlah dalam mana-mana komuniti -mana wanita kurang upaya di Malaysia, saya dalam maksudnya bukan secara spesifik tetapi saya hanyalah berada dalam komuniti uh, kurang upaya di Malaysia secara menyeluruh yang melibatkan kedua-dua untuk pelbagai janda, jadi ingin, uh, jika saya ingin mengatakan ataupun ingin um, assess apakah tahap di bawah urus pertumbuhan-pertumbuhan wanita saya tak boleh nak bagi apa-apa jawapan secara menyeluruh lah tetapi jika secara umum saya boleh mengatakan bahawa pemerhatian dan pengalaman saya um, sambutan terhadap libat urus pertubuhan-pertubuhan OKU ni memang agak kurang. Maksudnya kami biasanya pertubuhan-pertubuhan OKU hanya dicari apabila diperlukan dan apabila diperlukan tu biasanya sangat jarang lah. Jadi tak tak namun bila kita kata sangat jarang sebenarnya hal-hal hal-hal um, pembuat dasar hal-hal um, decision making berlaku setiap hari. Jadi saya boleh katakan bahawa sesi lebat urus ni um, dia, dia boleh dan harus diperbaharui lah dan, di, dan ditingkatkan lagi. Itu saja. Ya? Okey, untuk soalan yang kedua pula, dalam konteks pergubalan dan pelaksanaan polisi, bagaimanakah caranya untuk mengintegrasikan pendekatan persilangan Ah, uh, yang sangat bermakna. Ah, uh, intersectionality approach macam mana tu, buat? Ah, uh, faham. Hmm. Baik. Apabila uh, kita dalam konteks pengubalan dan pelaksanaan polisi, bagaimanakah caranya untuk berintegrasikan intersectionality approach secara bermakna? Bagi saya dari segi orang kurang upaya itu sendiri, pertama sekali adalah kita perlu membuang kita punya Um, um, apa namanya um, kita punya exclusion daripada CRPD itu pertama sekali lah. So seperti CRPD bagi um, bagi maklumat semua merupakan conventions of rights of persons with disabilities. Jadi kita punya akta OK 2008 adalah berdasarkan sedikit sebanyak berdasarkan CRPD. Namun kita juga mempunyai beberapa exclusion. Maksudnya kita tidaklah meng, apa namanya, um, mengikut kepada kesemua saran dan saran CRPD. Jadi salah satunya termasuk um, kita ada exclude spesifik kepada wanita, kanak-kanak um, dan kanak-kanak orang kurang upaya. Jadi dari segi pelakaran polisi, pelaksanaan polisi bagaimanakah kita boleh bermula untuk mengintegrasikan intersectionality approach yang secara bermakna yang pertama sekali dari bagi daripada pendapat seorang orang kurang upaya adalah kita dengan meratifikasikan CRPD secara penuh kedua adalah kita dengan menambah baik uh, Akta OK2008 dan ketiga adalah melibatkan um, um, melibatkan pakar-pakar berpengalaman daripada orang kurang daripada golongan orang kurang upaya itu sendiri dalam pelaksanaan dasar dalam uh, di meja bulat dalam dibat urus itu sendiri jadi itulah jawapan saya kepada Jinadi. Nadia Seterusnya puan, uh, apakah pendapat Cik Adura berkenaan keberkesanan pelan tindakan OKU terutama setelah uh, pelan tindakan OKU 2015 uh, du, uh, sehingga 2022 tamat tanpa laporan didedahkan kepada komuniti OKU? Apakah yang patut hmm. dilakukan supaya pelan OKU yang baru sekiranya ada nanti berjaya? Okay baik. Uh, buat pengetahuan semua, buat makluman semua, perkara ini telah dibawa ke United Nations uh, Universal Periodic Review di Geneva oleh kumpulan uh, apa namanya, Kami Siuman pada tahun 2023, tak silap saya. Dan hal ini berbalik kepada persoalan ataupun kepada um, keterangkuman saya mengenai sesi liba urus yang pertama yang kedua adalah good governance. Jadi ini adalah sesuatu yang saya uh, ingin ketengahkan tadilah apabila saya katakan mengenai akta-akta, dasar dan sebagainya. Salah satu dasar ataupun salah satu dasar yang kita ada adalah pelan tindakan OKU. Dan pelan tindakan OKU 2016-2015 ke 2022 telah berakhir pada tahun beberapa tahun lepas dan masih tidak ada apa-apa berita tentang perbaharuan pelantikan pelanggan OKU itu namun tak ada berita itu satu hal uh, hal yang kedua adalah apakah yang telah berlaku sepanjang tempoh masa itu juga tidak didedahkan di parlimen, tidak dibahaskan di parlimen pun tidak didedahkan ataupun tidak diberi uh, tidaklah didiskusi bersama um, komuniti OKU pun, jadi adakah uh, dari segi keter dari segi keberkesanan pelan tindakan OKU ni saya rasa kalau kita sendiri tak tahu apa yang berlaku dan bagaimana kita boleh lihat keberkesanan kita boleh katakan perkara ini tak berkesan kan jadi bagaimanakah kita ingin membantu ataupun bagaimanakah kita boleh menangani um, permasalahan ini kita boleh kata uh, surat saya berharap surat jaya boleh uh, surat jaya hak asasi manusia um, bersama-sama golongan komiti OKU boleh push pelan tidak uh, boleh push supaya ketengahkan bahawa hal-hal berkaitan pelantikan OKU ini dibahaskan dan dibentangkan di parlimen supaya kita tahulah perkara ini berkesan atau tidak jadi kita ada pelbagai dasar, kita ada tak silap saya hampir 100, 100 lebih dasar di Malaysia dan kebanyakan dasar ini tidak dibahaskan. Ini juga termasuk uh, dasar pelan tindakan OKU sekian-sekian sekian-sekian tahun. Jadi pada masa depan kita perlukan lebih baik sesi libat urus, kita perlukan lebih baik bagaimana kita perlukan lebih baik dari segi penambahbaikan dari segi monitoring dan evaluation dan dia bermula dengan transparansi. Dia bermula dengan pembentangan secara umum. Dan, Okay. Saya kepada Cik Anna. Seterusnya. Kini uh, kita ada soalan yang berikutnya. Kini tumpuan positif semakin meningkat terhadap perancangan dan pelaksanaan bajet catna gender namun di dimensi ketidakupayaan seolah-olah diketepikan mengapa situasi ini berlaku dan bagaimanakah cara mengatasinya mungkin uh, Cik Adura ada cadangan atau pendapat ke pandangan hmm. jawapan ni senang sebenarnya dia kita tidak dalam sesi dibuat urus antara komuniti-komuniti uh, antara komuniti-komuniti terancam uh, kan komuniti-komuniti marginalized komuniti-komuniti marginal seperti orang kurang upaya orang asli uh, orang luar bandar dan sebagainya kita tidak Uh, kita ada bajet kita labelkan bajet itu sebagai bajet cakna gender tetapi sebenarnya uh, pihak yang melaksanakan bajet itu pihak yang melakar bajet itu sendiri tidaklah mem, uh, memasukkan ataupun tidaklah melibatkan komuniti-komuniti yang sepatutnya dalam sesi libat urus jadi itu adalah um, permasalahan permasalahan utama dan bagaimana cara mengatasinya include us that is the most that is the easiest way to do nothing about us without us sama ada melibatkan ketidakupayaan sama ada melibatkan um, warga luar bandar sama ada melibatkan kanak-kanak marginal sama ada melibatkan uh, community orang asli dan sebagainya apabila anda bercerita bermelakar dasar-dasar tentang kita haruslah libatkan kita jika tidak jadi shock sendirilah macam tu okey seterusnya seben. Saya setuju dengan dengan anangan Adura lah yang mana semua pihak sebenarnya uh, perlu dilibatkan termasuk NGO sendiri. NGO pun dia kena aktiflah untuk mm -hmm. mana pihak kerajaan perlu mendapatkan macam data atau sebagainya kan sebab NGO ni saya tahu dia orang banyak aktif, dia orang banyak masuk ke kawasan dan dia orang lebih lebih apa kata? Mm -hmm. lebih advance sebenarnya nak uh, Bukanlah kita nak cakap agensi kerajaan ni tidak advance? Bukan, dia orang pun ada limitasi dia orang sendirilah. Yang mana agensi NGO NGO ni adalah boleh memberi sedikit sebanyak maklumat kepada apa orang kata, agensi kerajaan kan untuk seterusnya mungkin ini saya soalannya seterusnya mungkin bukan soalan mungkin adalah cadangan Akta OKU 2018 include right of OKU okay, psychosocial psychosocial disability a uh, silent disability apakah aspek-aspek akta aspek, uh, OKU okay, yang sedia ada uh, yang perlu ditambah baik supaya hak asasi OKU okay, dijaga dengan lebih baik okey itu yang pertamalah dan uh, apakah hmm. hak asasi OKU okay, psychosocial harus uh, ada pathway uh, apa embellishment Uh, yang lebih kukuh kerana disability among OKU psychosocial is of silent Apakah isu hak asasi manusia OKU lebih fokus kepada OKU fizikal Tetapi isu uh, hak asasi manusia OKU psikososial tidak menarik perhatian stakeholder Ini merupakan satu isu universal, uh, universal bukan hanya di Malaysia Uh, ni adalah uh, mungkin pendapat daripada Dr. Andrew Presiden Persatuan mm. Kesihatan Mental lah mungkin uh, Cik Adora boleh uh, mungkin boleh bagi cadangan atau pendapat ke berkenaan perkara ni Okey, baik, baik terima kasih Dr. Andrew saya faham uh, mengapa Dr. Andrew mengatakan soalan seperti itu saya juga mempunyai rare illness dan rare illness, chronic illness juga merupakan salah satu kategori silent disabilities ataupun ketidakupayaan yang senyap di mana kita tidak dapat melihat uh, perkara itu secara um, secara fizikal. Jadi ya yeah, betul, saya bersetuju. Memang um, sepanjang sepanjang beberapa tahun kebelakangan, 20-10 tahun kebelakangan, Um, perjuangan hak asasi orang kurang upaya sangatlah berteraskan um, hak kurang upaya fizik kategori fizikal dan itu adalah sesuatu perkara yang kita perlahan-lahan melihat perubahan uh, ada perubahan lah sedikit sebanyak dan, uh, dengan adanya lebih banyak uh, awareness dengan adanya lebih banyak um, accessibility kepada sumber-sumber seperti social media, seperti media sosial dan sebagainya. Jadi, apakah aspek-aspek akta OKU yang sedia ada yang perlu ditambah baik? Okey, pertama sekali kita perlu kita perlu ketengahkan yang akta OKU ni perlulah di diperbaharui. Itu yang pertama. Yang kedua, Sebenarnya, jika Dr. Andrew lihat dalam Convention of Rights of Persons with Disabilities CRPD yang kita ratifikasi dengan beberapa exclusion Tak silap saya, perkara yang mengenai silent disabilities ni juga termasuk dalam um, CRPD tersebut Jadi apabila kita nak perbaharui Akta OKU okay, kita perlu melihat kembali CRPD dan, men dan menambah ataupun memasukkan um, hal-hal perihal CRPD yang kita telah exclude ke dalam akta OKU itu sendiri jadi itu uh, saya berharap menjawab soalan pertama Dr Andrew lah soalan kedua adalah apakah isu hak asasi manusia um, lebih berfokuskan kepada OKU fizikal, ya betul unfortunately memang kita berfokuskan kepada OKU fizikal, kenapa? sebab utamanya ia kita nampak secara fizikal dan ini adalah sesuatu perkara yang kebanyakan um, pejuang hak asasi manusia OKU ketengahkan sebab kebanyakan kita fizikal adalah yang paling banyak tetap uh, yang paling ramai di Malaysia dan seterusnya tak silap saya um, termasuk juga orang-orang um, yang um, orang kurang upaya penglihatan dan orang kurang upaya keganaran dan memang yang menyedihkan adalah orang kurang upaya perkhidmatan dan orang kurang upaya pendengaran kurang mendapat tempat dalam perjuangan hak asasi manusia OKU jadi bagaimanakah kita boleh mendapat perhatian, menarik perhatian untuk melibatkan diri dalam sesi libat urusan yang lebih ramai dia bermula dengan kolaborasi ataupun dia bermula dengan bekerjasama antara satu persatuan secara individu ataupun secara persatuan dan ketengahkan kerja-kerja sektor ketiga kita supaya kita boleh mendapat perhatian dan reach out kepada pihak uh, pihak berkuasa contoh je maksudnya macam kita kena lebih aktif lah dan saya tahu macam apa bagaimana aktif lagi kita nak kita nak menjadi kan sebab sememangnya penat tu tapi Unfortunately, itu memang apa yang kita perlu lakukan lah. Dia bermula dengan program-program seperti program dengan Suhakam, program dengan Suruhanjaya, Suruhanjaya lain dan sebagainya di mana kita perlu ketengahkan suara-suara kita. Jadi, ini merupakan satu isu universal. Betul. Unfortunately, itu memang satu, ini adalah satu universal, Dr. Andrew. Jadi, terima kasih kerana soalan ini, Dr. Andrew. Saya harap sedikit, -sedikit sebanyak membantu menjawab persoalan Dr. Andrew cuma saya minta maaf sebab saya rasa macam dia menambah lagi beban kepada Dr. Andrew untuk berfikirlah hmm. Terima kasih, kembali kepada Cik Azian Terima kasih, saya rasa kita dah tak ada soalan daripada peserta-peserta uh, lain, mungkin para penonton lain ada soalan ke uh, untuk sebelum kita akhiri program kita hari ini saya rasa macam tak ada soalan-soalan dah last daripada Dr. Andrew lah atau pihak suakam ada soalan sendiri daripada yang soalan yang tidak tidak terbentuk dalam soalan yang bagi tadi ni eh, tak apa, apa dengar puan uh, boleh kita teruskan eh sebab kita okay, ya, dah nak habislah kalau ikutkan uh, sebenarnya hmm. 12 lah kita habis tapi uh, kita tengok tak ada soalan yang telah diberikan mungkin uh, saya, uh, dari saya sendiri saya cuma hmm. nak tanya uh, puan Nadia okay. jadi macam speaker kan dari, uh, dekat apa program policy on uh, disability inclusion across Malaysia mungkin puan boleh ceritakan pengalaman puan semasa di sana hmm. Okey baik, uh, tak silap saya itu adalah program yang dijalankan oleh Konrad Adenauer Stiftung di Sya Alam awal tahun ini dan saya menjadi salah seorang moderator di mana saya moderate antara beberapa panelis orang kurang upaya dan orang upaya jadi pengalaman saya um, dari segi perkara itu adalah bermula dengan event planning di mana pada waktu itu uh, terdapat beberapa permasalahan logistik di mana salah seorang panelis yang menggunakan kerusi roda tidak dapat ataupun mengalami kesukaran untuk naik ke pentas. Jadi um, apabila kita bergerak atau apabila kita menjemput orang kurang upaya itu sendiri sebagai untuk sesi di bawah urus ataupun untuk bercerita pengalaman dan sebagainya salah satu perkara yang saya ketengah, sentiasa ketengahkan adalah untuk bertanya kepada penulis ataupun bertanya kepada orang kurang upaya itu apakah yang mereka perlukan untuk memudahkan uh, un um untuk mer untuk mereka dapat me um, memberi pengalaman dengan secara bermaruah dan berintegriti dan ini adalah kita panggil sesuatu yang kita panggil sebagai reasonable accommodations contohnya itu ia it bukan sahaja dari segi hardware seperti physical tapi ia juga melibatkan perkara-perkara seperti software dan sebagainya. Contohnya, um, um, mempunyai kehadiran um, BIM, jurubahasa BIM dan sebagainya. Itu adalah sesuatu yang kita perlu, um, yang kita perlu um, ketengahkan, yang kita perlu sediakan jika um, jika sesiapa pun membuat membuat event dan sebagainya pada masa depan. Saya rasa ada soalan lagi ya. Eh? tak ada Dr Andrew just uh, maklumkan dia setuju nanti hmm. saya rasa tak ada baik. Uh, daripada kita tak ada saya rasa uh, just uh, apa mungkin kita boleh akhiri program kita pada hari ini terima kasih kepada uh, semua para penonton yang sudi uh, setai kita pada hari ini walaupun dalam masa yang uh, masa cuti kan cuti hujung minggu terima kasih juga kepada Cik Adura dan juga jurubahasa kita pada hari ini uh, banyak-banyak terima kasih sebab uh, telah um, apa menjayakan program kita walaupun terdapat masalah teknikal saya minta maaf uh, uh, atas kesilapan dan uh, kekilapan saya sebagai moderator sebab ini merupakan kali pertamalah saya menjadi moderator selalunya Tak apa kita sama-sama belajar insyaAllah sebab, sebab selalunya saya banyak bercakap di di apa di fizikal saya jal, jaranglah melalui online uh, terima kasih uh, Uh, apa sebab uh, menyo, terus menyokong dan memperkasakan golongan yang sering terpinggir inilah dengan uh, dengan ini saya akhiri bual bicara ini dengan harapan agar kita semua menjadi masyarakat yang lebih inklusif dan beri, berperi lah terima kasih uh, atas apa uh, sekretariat SBM dan juga sekretariat Suhakam sendirilah uh, terima kasih sangat Puan Adura sebab Sudi menjadi panel kita untuk hari ini dan mungkin kita akan ada sesi yang seterusnya pada bulan Jun 14 Jun uh, mungkin siri uh, ini adalah siri yang pertama siri bual bicara kita yang pertama dan kita ada lagi dua siri uh, pada bulan Jun dan juga Julai lah dan mungkin lepas ni uh, apa uh, mungkin penonton-penonton boleh aware lah yang mana kita buat secara talian juga dan kita menggunakan talian zoom yang sama lah. Uh, saya itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih dan salam hormat lah kepada semua.